Hari ini saya nak ulas sikit tentang soalan-soalan yang selalu kita dapat daripada klien kita di luar sana, iaitu berkenaan bajet. Kalau cakap pasal interior design ni, benda yang terlintas sekali ialah berapa bajetnya nak dapat interior design macam ni. Kita boleh bagi rough, ni adalah sebagai guidance saja. Kalau kita boleh cakap sebagai satu ukuran, cost ataupun bajet untuk buat interior design ni adalah bermula daripada RM80 sekaki hinggalah boleh menjadi hingga ke RM300 sekaki, bergantung kepada finish, bergantung kepada scope of work yang kita buat. Jadi, apakah beza sebenarnya RM80 sekaki hingga ke RM300 sekaki? So, semua ni sebenarnya adalah bergantung kepada scope of work yang kita buat. Maksudnya, adakah kita hanya buat basic necessities? Contohnya basic ialah macam plaster ceiling, wiring, built-in cabinet, atau adakah dia sampai ke accessories, atau adakah dia sampai ke soft finishing, semua settle, bawa bag je. Semua ni bergantung kepada bajet yang diberikan.